Green. Yellow. Pink. Blue. Purple. Brown. White. White. Red. Purple. Orange. Blue. Pink. Brown. Green. Yellow. Blue. Brown. Yellow. Brown. Red. Purple. Green. Pink. Blue. Black. Blue. Pink. Red. Orange. Yellow. White. Blue. Green. Red. Orange. Brown. Green. Blue. Yellow. Green. Blue. Pink. Purple. Blue.
Green. Purple. One. Two. Three. Four. Five.